tahniah kepada pihak Perak Transit ya, yang mengambil satu lagi inisiatif atas usaha-usaha bersama dengan pihak kerajaan dan usaha daripada sektor swasta untuk membangunkan terminal-terminal bas di negeri Perak. Langkah yang dibuat oleh Perak Transit ini merupakan satu contoh di mana mereka telah pun membina sebelum ini di Terminal Aman Jaya di kawasan Meru, dan pada hari ini mereka membina satu lagi terminal di kawasan ini, di kawasan Kampar, dan ianya akan dapat membantu dari segi merancakkan pembangunan di kawasan Kampar ini, memandangkan kita ada terminal bersepadu yang menyediakan pelbagai kemudahan, bukan hanya tempat bas terminal tetapi juga ada kemudahan-kemudahan lain di sekitar itu, termasuk saya dipahamkan convention center yang akan dibina di kawasan ini. Jadi dengan sendirinya, dengan adanya terminal yang begini, ia dapat memberikan satu lonjakan ekonomi yang besar di kawasan Kampar ini.